Halo guys. Oke guys, Om Binda berada dekat Larkin Bus Terminal di Johor. Oke. Sekarang Obin berada di Terminal Larkin, Terminal Bus Larkin Johor. So Obin bertolak daripada rumah tadi guys pukul 3 lebih, sekarang dah pukul 4 petang. Okay, tadi Obin dah kat sini, ini e-ticket dia. Maknanya kat sini kita akan layan dirilah untuk tiket. Mana-mana bus yang kita akan beli tu, kita beli kat sini guys. So kalau kaunter tu rasanya mungkin kat sana kot ada bahagian kaunter. Tapi kalau sekarang ni kan, zaman sekarang ni kena layan diri. Sistem tiket layan diri. Self-service ticketing system. E-ticket. Okay. Wah. Sementara tu guys, Om Bin duduk sini dulu. Rehat-rehat. So, dia kata kat situ ada kaunter tag. Tiket balai berlepas, kaunter pas masuk bas, pasar awam. Oh, yang tu dia punya jalan elevator dia nak pergi atas, nak pergi tingkat atas. Tadi Om Bin bertolak daripada rumah tu dalam pukul 3 lebih. Sekarang dah pukul 4. 4 petang. Jadi Om Bin punya bas daripada Johor Bahru ke KL dalam pukul 7 petang. So esok akan Om Bin akan fly ke Jakarta. Daripada KLIA ke Jakarta dalam pukul dawan awal pagi. So esok guys, Om Bin punya flight daripada Jakarta ke daripada Kuala Lumpur ke KLIA ke Jakarta pukul 6.55 pagi. So esok Om Bin dah nampak Jakarta. Okay. So guys, Om Bin akan buat perjalanan. Sekarang ni Om Bin dah boleh masuk dalam okay, macam ni je guys. Scan here dia kata. So dah buka. Macam tu je guys. So ni platform tempat menunggu. Om Bin berada di gate 6 dan 5. So guys, Om Bin dah tunggu bas. Om Bin gate 6 lah. Ini gate 6. So macam ni guys, keadaan terminal bus di tempat menunggu lah di Larkin Central. So guys, Om Bin dah nak naik bas yoyo. So bas yoyo guys, dia Om Bin kat wow. Okay. Oh, so guys macam ni guys, bas dia. Om Bin sebenarnya duduk depan, tapi Om Bin saja je buat video. So, okey lah guys, bas deh. Dia nak naik. Om Bin duduk depan guys. So guys, macam tu lah keadaan Om Bin.
Ni Begum Bin. Yang tu 1A, Om Bin ni 1B. Ni guys charger dia. Charger dia. Ha, itu guys. USB dia. Hello guys. Akhirnya Om Bin dah sampai dekat KLIA 2. So daripada JB tadi dalam pukul berapa tadi guys? Pukul 7 dan Om Bin sampai di KLIA 2 guys dalam pukul 12 lah, lebih kurang macam itu. So macam ni keadaan dia di KLIA 2. So esok kita jumpa di Jakarta. So okey lah guys, Om Bin nak istirahat dulu. Okay, sebab esok Om Bin fly dalam pukul 7 pagi daripada KLIA ke Jakarta. Okay dah.